Jakarta Azali dan pelucutan jawatan EXCO ni akan menyebabkan keretakan dalam PAS tu sendiri? No, saya rasa yang pertama, apa yang berlaku ni membuktikan keangkuhan PAS. Keangkuhan seolah-olah mereka berada dalam keadaan yang paling kuat, membuat pertimbangan seolah-olah tiada apa yang boleh menggugat mereka, walaupun jelas apa yang berlaku ini adalah bukti bahawa yang pertama mereka berada di bawah telunjuk pakatan mereka, bukan keputusan mereka semata-mata. Keduanya, membuktikan juga bahawa kuasa sudah mengaburi perjuangan mereka, yang membuktikan bahawa mereka sebenarnya tidak mempunyai prinsip yang jelas, dan juga mereka bukan sebuah parti yang memperjuangkan Islam. Sebaliknya, PAS sama seperti mana-mana parti lain. Jadi keangkuhan, rasa terlalu berkuasa sehingga mengenepikan soal-soal lain, khususnya bahawa ada kuasa yang lebih besar dalam menentukan setiap gerak kerja kita ini, telah dilupakan oleh pimpinan PAS. Dan saya percaya apa yang berlaku ini sudah tentu ada hikmah, dan lebih mustahak masa depan negara kita itu akan terus Barisan Nasional jaga apa pun yang berlaku di dalam PAS.